Viral video seorang pemandu kereta myvy membuang kotak rokok di tengah jalan ketika sedang jam. Sikap pemandu myvy ini mencetuskan kemarahan netizen. Sungguhpon begitu, pemuda yang memandu kereta di belakang myvy tersebut keluar daripada kereta dan dengan tegas mengutip dan memberi semula kepada pemandu myvy sambil berkata lain kali jangan buang sampah merata-rata. Rupa-rupanya pemuda itu bukan sebarangan orang. Beliau merupakan dari pembedahan gigi di UK. Ketegasan pemuda itu mendapat perhatian dan pujian daripada netizen. Sikap terpuji sebegini sangat penting dalam menjaga alam sekitar. Berikut komen netizen. Apa komen anda?